Assalamualaikum. Baru-baru ni kita dikejutkan dengan satu wabak iaitu HFMD. Itu kita lebih mudah dikenali sebagai hand, foot and mouth disease. Okay. Macam mana kita nak kenal pasti tanda-tanda berlakunya HFMD? Okay, antaranya yang berlaku adalah pada permukaan wujud anak-anak. Okay. Biasanya HFMD ni dia akan berlaku blisters. Blisters tu macam biji-biji yang ada air tu, berbudak tu. Dia banyak-banyak lah. Dia ada bahagian mulut, dia ada di lidah, di dalam dalam gigi ni. Dia akan berlarutan lebih kurang dalam 3 hingga 5 hari. Lepas daripada biji-biji kat mulut ni, mulut akan berada pada tapak tangan, pada kaki, pada punggung dan banyak lagi lah kawasannya. Yang membuatkannya lebih tambah tak selesa adalah bila berlaku pada anak-anak ni, mereka mula hilang selera makan. Ya, mana taknya, sebabnya bila berlakunya biji-biji tu, blisters tu, dia sampai jadi ulcer, membuatkan budak tak lalu nak makan, tak selera. HFMD ni sebenarnya sangat popular di kalangan anak-anak, sangat popular berlaku di kalangan anak-anak yang di bawah umur 10 tahun ke bawah. Okay. Walaupun begitu, ia tak bermakna hanya kanak-kanak saja yang boleh mendapat masalah ini. Ia boleh jadi juga berlaku kepada golongan tua ataupun golongan mereka yang bermasalah rendah imun. Cara tanda-tanda berlakunya HFMD juga, anak-anak akan mula mendapat demam. Okay. Demam selepas 1 hingga 2 hari berlakunya biji-biji pada mulut ataupun pada tapak tangan dan kaki. Wabak HFMD ini juga sebenarnya mudah berlaku dan mudah merebak, terutama ketika musim panas dan juga ketika di kawasan yang ramai orang lah. Contohnya kalau di pusat asuhan, sekiranya ada seorang anak yang telah dijangkiti HFMD, tidak dirawat ataupun tidak dikuarantin, tangan-tangan dia ataupun kalau dia ada sentuh permainan, ada sentuh apa-apa saja, peralatan ataupun lantai, maka dia berkemungkinan, boleh berpotensi untuk menjangkitkan kepada anak-anak yang lain. Sebab itulah bila adanya HFMD ini, bila dapati ada tanda-tanda itu, anak-anak ini hendaklah dikurangi untuk membuatkan anak tu lega. Boleh sapu krim, macam krim yang boleh melegakan lah, macam Kelemon lotion ataupun herbal blend shakey. Dan since anak-anak pun tak lalu nak makan kan, sebenarnya pada masa macam ni kita kena supply more liquid, ataupun beri bubur, boleh bagi susu, boleh bagi apa-apa yang menyejukkan lah. Contohnya ais krim, memang orang suka lah kan, of course kan, dengan yogurt, ataupun semutkannya recommend untuk elak beri jus yang masam. Sebabnya bila terlalu acidic, biasanya akan membuatkan lebih pedih pada blisters-blisters tu. Nak mengurangkan rasa sakit dalam mulut, boleh juga kumur dengan air garam. Selain daripada itu, untuk kita ataupun dewasa ataupun siapa saja yang mengendalikan kes-kes HFMD ini, disarankan untuk kita jaga kebersihan tangan kita dengan mencuci lah, guna antiseptik yang bersesuaian. Harapkan perkongsian ini bermanfaat dan semoga kita sentiasa berusaha melindungi anak-anak kita dan juga masyarakat daripada masalah ini, daripada terus berlarutan.